Seorang penganggur dihadapkan ke Mahkamah Majistret Ipoh hari ini atas pertuduhan mengedar dadah jenis heroin seberat 9.2 kilogram pada Isnin lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan terhadap A. Naden, 47 tahun di hadapan Majistret Siti Nora Sharif. Tertuduh didakwa mengedar dadah jenis heroin seberat 9,200 gram di kawasan sekitar sebuah pasaraya di Taman Pengkalan Jaya Ipoh lebih kurang jam 1.15 petang pada 13 Mei 2024. Lelaki tersebut didakwa mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 39B Kurungan 2 Akta Sama. Bagi kesalahan itu, tertuduh berdepan hukuman mati atau penjara seumur hidup dan jika tidak dikenakan hukuman mati, tertuduh boleh dikenakan hukuman sebatan tidak kurang daripada 12 sebatan jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Akilah Syaza Arifin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Tiada jaminan ditawarkan dan mahkamah menetapkan 5 Ogos ini untuk sebutan semula kes.